Sebab tu tuan-tuan, wahai anak muda, ni jangan terlibat duk benda-benda ni. Benda dadak, benda apa, pesekat lajak ni, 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 ni. Mata orang pesekat lajak. Bukan layak dah tak? Roda kecil, duduk macam tu, macam berong. Takkan tak tahu yang tu accident dekat Johor, mati habis. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi rahmati Allah, terlibat dengan ganjal Rasul. Macam mana? Sedangkan kita khairul ummah disebut. Kita ni sebaik-baik umat. Bukan sebaik umat kerana solat banyak dah, makcik. Kalau solat banyak, Nabi Musa hidup 190 tahun. Lagi banyak solat dia. Bukan kerana zikir banyak. Bukan kerana haji banyak. Tetapi khairul ummah kenapa? Tak muru nabil ma'ruf. Kena ada orang yang menyerukan ma'ruf. Wa tanhauna 'anil munkar. Kena ada cegah munkar. Kalau nak suruh buat baik saja, ustaz boleh suruh buat baik. Tapi tak jadi gejala ni. Mesti ada satu lagi kuasa. Wa tanhauna 'anil munkar. Cegah munkar. Cegah munkar ni siapa? Tak semua orang dapat. Macam baru ni ada di Sungai Petani apa? Sebab skuad badar. Skuad badar kan? Dia buat cegah munkar. Apa yang berlaku? Dia orang tak ada authority. Akhirnya skuad badar, ketua dia Ustaz Azhar, ditangkap. Ada sini? Mana Ustaz Azhar? Oh, ada! Ah, badan muka hang. Ah, tak ada authority kan? Orang tak ada authority kena tangkap. Kerana apa tuan-tuan? Sebab tak diberi authority. Tak diberi. Dia nak buat juga. Sebab tu orang yang ada authority ni bukan calang-calang orang. Orang yang ada kuasa. Ada orang kata kuasa tak penting. Tak penting apa? Cuba tengok apa yang berlaku. Bila kuasa rasa tak penting. Mereka diberikan takbir. Naik lambang salib di Pulau Pinang. Siapa yang bangun untuk mencegah? Ada siapa? Ada yang kata lambang salib tu ong bagi orang Cina. Saya nak tanya, kenapa mereka buat produk Islam tak bubuh lambang salib? Kenapa buah masjid? Apa bihun Bilal, bihun makmum, bihun macam-macam imam. Kenapa tak buat lambang salib? Pakai tak laku. Kenapa mereka buat pula? Buat jual benda-benda Islam, bubuh dengan nama-nama Islam. Kenapa tak boleh lambang salib? Kata ong. Tapi ada pemerintah yang tahan. Ini ong. Bukan bang. Kerana kuasa yang ada. Sebab tu hebat ummah kita ni. Nak buang ke dalam sosial anak muda. Macam mana? Kita kena pegang kuasa ini. Bila ada kuasa ni, dulu kita ada kuasa. 60 tahun lah lama. Tapi tak jaga juga. Nak buat macam mana? Biar jatuh. Baru mereka tahu bila tak ada kuasa. Tidak tak sedar lagi tuan-tuan. Aku hentang, aku tak kira siapa. Mampu ibi. Sebab apa tuan-tuan? Sebab kita ustaz kena cakap benda ni. Kalau tak cakap, siapa nak cakap? Siapa nak cakap tuan-tuan? Kita hanya mampu cakap di masjid tu yang luar tu. Luar-luar tu. Buat siapa nak dengar? Tapi alhamdulillah hari ni aku buat live. Apa? Tu dia. Ujung ramai tengok. Wey! Ramai tunggu tu. Ramai. Tengok tak? Tiga orang. Wah, dah. Nak beritahu tuan-tuan, tu, khairul ummah tak muru nabil ma'ruf wa tanhau 'anil munkar. Seruh yang ma'ruf, cegah munkar. Bila ada macam ni, orang buat pesekat lajak. Kita ada undang-undang, bentras boleh tak? Boleh dengan kuasa. Tapi bila tak ada kuasa, apa boleh buat? Apa boleh buat? Sebab tu wahai anak muda, wahai orang Melayu, orang Islam, bangun! Kita dah lama dah 60 tahun tuan-tuan. Dulu ni tuan-tuan kita buat tak kisah dengan produk Islam. Lah ni tuan-tuan, kalau pi dekat Maidin, beli minyak, saya ambil minyak Alif. Ada orang ambil minyak yang bukan Islam. Semua pakai tengok. Dia pun raya masuk sebab salah. Ambil. Saya pergi kata, bang ambil orang Islam lah. Lah yang penting murah. Saya kata jangan kira murah. Ini orang Islam punya. Kalau ambil orang Islam punya tuan-tuan, kurang-kurangnya cukup tuan-tuan haul dan nisab dia keluar zakat. Dia derma juga kat masjid. Kalau orang bukan Islam ada tak main masjid matang gedung? Hari ni jemaah nak saya mau bagi zakat. Kepala otak hamba tak nak bagi dah. Sebab tu wahai anak muda, wahai orang Melayu Islam, bangun tuan-tuan. Tengok apa yang berlaku sekarang. Mereka ada kuasa. Kuasa tidak memberikan faedah kepada mereka. Sebab tu kita ada penyatuan. Penyatuan ini apa? Penyatuan untuk orang Islam bangkit semula. Baru ada tuan-tuan hikmah daripada kekalahan. Kekalahan sekarang tuan-tuan menunjukkan bahawa orang Islam boleh bersatu. Tengok ni ada ni. Ni tak kira kalau kau angkat ni mana pat kau angkat. Mana UMNO? Mesti ramai UMNO. Sebab kawasan ni UMNO dulu. Aku tahu. Aku tak
boleh masuk langsung. Anggelak bang. Tapi alhamdulillah bang, kita dah kerjasama dah. Bang, kerana apa? Kita nak kembalikan kuasa orang Islam. Orang Islam 27 juta orang Malaysia. Umat Islam Malaysia 27 juta. Sedangkan orang bukan Islam 9 juta ya bang. Tapi apa yang berlaku kepada umat Islam? Dibeli dengan mudah, dibuat dengan persia-siakan kita. Wahai umat Islam, bangun. Kita nak buat macam mana? Boikot ekonomi ini. Boikot barangan-barangan yang bukan Islam ini. InsyaAllah, walaupun mahal, beli. Dia keluar zakat. Dia derma. Dia bantu anak yatim. Dia bantu orang susah. Dia buh derma masjid. Biar dia mahal, tak apa. Sekarang orang dah mula sedar dah, alhamdulillah tuan-tuan. Setelah berapa lama? 60 tahun memerintah. Tapi kalau tak kalah lagi tuan-tuan, tak tahu lah. Sebab tu alhamdulillah, mari kita buat penyatuan. Ni, salam. Malam ni tuan-tuan, istihan ni, mereka tengok semua tu. Jadi insyaAllah tuan-tuan, ni khairul ummah apa? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kalau macam ni lah ada, saya yakin tuan-tuan, umat Islam akan bangun seperti mana akhir zaman Islam akan memerintah. Yakin tuan-tuan, Islam akan memerintah. Wallahu a'lam bissawab.